Hai murid-murid, apa khabar semua? Mari kita pergi ke worksheet bahasa. Let's go for worksheet. Okey ya murid-murid, ini worksheet kita. Vokal A, E, I, O, U. Bulatkan jawapan yang betul. Vokal A, E, I, O, U. Bulatkan jawapan yang betul. Circle the correct answer. Look at the picture one. Lihat gambar di sini. Ini apa ya murid-murid? Ya, ini ubi. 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 Ini ubi. Okey, ubi bermula dengan vokal apa murid-murid? Adakah A, A, U, U? Ya, ubi. So, we need to circle. So, bulatkan jawapan yang betul. Circle the correct answer. Okay, circle U. Okay. Okay, ini apa murid-murid? Yeah, orange. O-O, orange. O-O, orange. Okay. O-O, orange. Bulatkan jawapan dia. O-O atau U-U. Ya, O-O, orange. Kita circle. We circle the correct answer. Okay, ini apa ya murid-murid? Ya, ini ayam. A-A, ayam. A-A, ayam. Ayam, okay. Mana jawapan yang betul? O-O atau A-A? Ya, A-A, ayam. Ini gambar apa murid-murid? Ya, ini apple. E, apple. E, apple. Okey, jawapan E atau IE. Ya, betul. E, apple. Ini gambar apa murid-murid? Ya, ini gambar ikan. I, ikan. I, ikan. Jawapan I, atau O. Ya, I, ikan. Okey. Ini gambar apa murid-murid? Ya, enam. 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 Okey. Jawapannya U atau IE? Ya, IE. Kita bulatkan jawapan. Okey, murid warnakan gambar. Okey. Mari kita warna bersama-sama. Kita warnakan gambar ubi. U. Saya warna. Mari kita color orange. Color apple out from the line. Lalu kita color ikan. Kita color enam. Okay, ini gambar yang cikgu warnakan. And teacher want you to color properly. Okay, children, bye-bye.